بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن تبعه وولاه ما بعده تنتهى اللهم ورحمة الله bertemu sekali lagi kita dalam tazkirah hadis Kali ini saya bawa satu lagi hadis masih lagi dalam daripada kitab Al-Adabul Mufrad iaitu tajuk dia Al-Waladu Mabkhalah Majbalah <laughs> Majbana Mabkhalah Majbalah Apa maksud tajuk ni? Menarik tentang tajuk ni. Tajuk ni iaitu Imam bukhari letakkan anak-anak tu penyebab kita ni jadi bakhil penyebab kita ni jadi pengecut. Allahu Akbar. Macam mana pula tu? Mari kita dengar hadisnya. An Aisyah radhiyallahu anha qalat, Nabi Aisyah radhiyallahu anha qalat, qala Abu Bakr radhiyallahu anhu yawman, satu hari Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu berkata. Aisyah anak Abu Bakar As-Siddiq. Aisyah radhiyallahu anha, Aisyah bin binti Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar As-Siddiq pada satu hari Aisyah cerita satu hari ayah dia, bapak dia berkata, Wallahi ma ala al-ardi rajul uhibbu ilayya min Umar. Hmm. Nabi kata bukan nabi Abu Bakar kata demi Allah tidak ada manusia yang paling aku cintai di muka bumi ni lebih daripada Umar al-Khattab. Pastinya ucapan ini diucapkan lepas Nabi Sallallahu alaihi wasallam wafatlah. Sebab tidak ada manusia yang kita boleh cinta lebih daripada siapa pun di muka bumi ni daripada Nabi SAW seperti hadis Umar yang kita biasa dengar kan. Hadis Umar Nabi kata, Umar Khattab kata, Ya Rasulullah, tak ada siapa yang aku paling cinta, yang lebih aku cinta daripada kamu, Ya Rasulullah. Yang aku lebih cintakan daripada kamu. Melainkan diri aku sendiri. Nabi Umar kata, tak boleh macam tu, wahai Umar. Tidak akan sempurna iman seorang tu sehinggalah aku lebih dicintainya daripada bapak dia, daripada anak dia dan daripada diri dia sendiri. Kena kata-kata itu -kata, Omar pun diubah kenyataan dengan tidak ya Rasulullah. Kalau, kalau, begitu ya Rasulullah, engkau lebih aku cintai lebih daripada segala manusia dan lebih daripada diriku sendiri. Jadi bila kita dengar ucapan Abu Bakar Siddiq kata tidak ada di atas muka bumi yang aku lebih cintai daripada seseorang yang lebih aku cintai daripada Omar Khattab. Ini dalil bahawa ini kita kata kemungkinan yang besar ucapan ini diucapkan uh, Lepas bagi dia sallallahu alaihi wasallam wafat. Ha. Kemudian ha, masa tu kebetulan Keluar masa tu ialah falamma kharaja Kemudian dia pun balik kharaja raja kembali

Al-saqu bil qalbu ahabbu ila nafsik Maksudnya apa? Faqara ja Rasulullah ثم رجع فسأل Aisha, عما قال كيف halaf. كيف حلفت أي بنية maksudnya bila dia keluar bila Abu Bakar As-Siddiq keluar uh, maka radhiyallahu anhu raja'a ah kepada keluar kepada Aisyah kata maka tanya Aisyah dan riwayat lain kata dan riwayat lain kata bahawa Abu Bakar si tanya Aisyah Berkenaan dengan kenyataan tadi Aisyah kata macam mana boleh tinggalkan anak dia sendiri? <laughs> macam mana? Ay, macam mana Umar uh, macam mana Umar kau boleh tinggalkan anak dia? Tak jadi ke anak dia paling dicintai? Ah, uh, kan? عز علي والولد الوطا. Ah, ya. Umar Al-Khattab, kaya uh, Umar Al-Khattab, yes, dia paling mulia, lebih besar tapi anak lebih dekat pada hatiku. Okey. awak sedar tu. Maksudnya macam mana hadis nak cerita pasal anak tu tempat jadi penakut wa mabkhalah. So asalnya Umar Al-Khattab kata apa? Abu Bakar asli kata apa? Asalnya ialah Umar lebih aku cintai. Tapi bila Aisyah kata hmm anak macam mana? Anak macam mana? Anak takkanlah anak anak ni ditinggalkan. Maka Abu Bakar pun tukarlah. Eh dia dia lagi sayangin tapi engkau lagi dekat dalam hatiku. Macam mana Imam Al-Bukhari boleh letakkan tajuk Mabukhalah dan Majbanah ni Jadi penakut ya? okay. Macam pula anak jadi Mabukhalah, Bakhil dan Majbanah pula ni Jadi penakut Ada kat sini lah Imam Al-Bukhari Dalamnya istimbad ni itu Nampak tak? Asalnya Umar Abang obak Kasih kata Umar Al-Khattab Tapi bila anak cakap macam ni dia pun, dia pun ubah kenyataan ni eh? Asalnya dia lah yang paling disayangi. Tapi bila anak kata takkanlah anak Omar, uh, Omar lebih, lebih lebih disayangi daripada anak sendiri. Banyak kasih sayang dia tu dibakhilkan kasih sayang tu dibagi kepada dibagi kepada uh, Aisyah radhiyallahu anha. Poin dia apa tuan-tuan? Manusia ni secara fitrah dia memang kalau kita tengok contoh ni sebelum dia kahwin sebelum dia ada anak dia lah orang paling pahlawan sekali. Ha, uh, kita kenalkan kita masa kita muda dulu, kita ni tak kisah apa benda pun kita boleh. Kita perjuang. Kita berjalan. Tak kisah kena pergi ke tangkap ke, kena apa ke. kita berani nak nak bergaduh. Kita boleh bergaduh. Nak berlawan, kita boleh berlawan. Tapi bila dah ada anak, kan dah ubah dah. <tuh -tuh> eh, kita kena fikir anak pula. Kita ni, kalau dulu ni dah bergaduh dah ni. Tapi sekarang dah ada anak, tak boleh. Kena fikirkan anak. Kalau dulu dia kuat belanja kawan-kawan sekarang dah kena tahan dah dia tak boleh untuk anak-anak pula. Uh, kalau dulu kan eh, macam setengah orang kan kita tengok eh sebagai contoh lah. Uh, setengah orang bila dia kahwin tapi belum direzekikan dengan anak. Kita kita akan tengok dia dengan anak saudara dia bukan main belanja macam-macam kan belanja macam, macam Tapi dia ada anak sendiri dia dah kurang sikit lah. Sebab apa? Sebab dia dah peruntukkan benda tersebut pada anak dia pula. Dan ini benda biasa. Ini fitrah. Jadi kita boleh kata ala dia ni dulu kuat belanja orang tapi sejak ada, -ada anak dah tak belanja orang lah. Memang sebab Imam Al-Bukhari kata anak itu mabkhalah wa majmalah. Bahkan kata guru kami dulu dia tambah wa majhalah penyebab jadi jahil. Anak tu boleh jadi penyebab anak jadi jahil, uh, ayah jadi jahil. Macam mana pula dulu masa sebelum ada anak rajin datang kuliah. Kan? Rajin datang kuliah. Rajin belajar apa semua, baca kitab apa semua. Sekali dah ada anak, dah masa untuk baca kitab dah kurang. Masa untuk nak pergi uh, mengaji dah kurang. Ha, itu majalah. Kenapa dia, tajuk ini dibawa tuan-tuan? Kerana ini, ini uh, Nabi, uh, Imam Lukhari nak kata bahawa kita ni memang secara fitrah ni bila ada anak, kita akan berikan masa lebih pada anak. Kita akan bagi duit kita lebih pada anak. Keberanian, kadar keberanian kita sebelum ada anak tak berani dah. Sebab apa? Kita bukan tak berani itu sebab penakut. Tapi sebab fikirkan pasal anak. Jadi kat sini Imam Bukhari nak beritahu kita supaya kita ni apa dia? Bersedia dalam keadaan macam ni kalau ada anak. Maksudnya anak tu kita kena beri perhatian. Anak tu kita kena jaga betul-betul. Anak tu kita kena kita kena fikirkan pasal anak. Kadang-kadang orang ni, setengah orang dia fikir pasal diri dia je. Anak tak boleh sama saya sebutlah seorang-orang ada minat dia naik motor laju-laju dia bawa motor racing dia tak fikir ke yang dia ni nak, nak kena bagi makan dekat anak-anak. Ada seorang-orang berkenaan dengan hobi dia contohnya a uh, uh, pasal isya, apa hobi dia untuk kumpulkan benda-benda yang sampai dia belanja ribuan ringgit tapi anak dia mengaji pun tak tak pandai. Ha mengaji belajar pun tak pandai bila kita kena tak ambil guru tuisyen tak ada duit tapi boleh pula belanja pada benda-benda yang tak sepatutnya. baik ke kita terus ni sebab kita, tu dah kita Anak tu memang bukalah Tempat kita terpaksa tahan duit kita wajibah wa Allah wa yang kedua hadis ni juga Ngajaran kepada kita bahawa apa dia kita ni kena kena berhati-hati juga dalam keadaan kita sayang anak tapi janganlah anak penyebab kita jadi majbanah jadi jangan jadi kita jadi jadi pengecut Pengecut dalam apa? Dalam berjuang untuk Islam. Pengecut untuk pergi berjihad. Pengecut untuk kita keluar berjuangkan agama. Setengah orang sampai jom kita pergi daurah. Kat mana daurah ni? Negeri sekian-sekian. Kita belajar. Baca kitab dengan masyarakat. Dengan para ulama. Salah. Tak tinggal anak so, lah. Itu. Nah, anak ni Ibu dia kan ada. kan seorang lelaki yang kena menuntut ilmu. Kena keluar untuk ilmu. Uh, tak bolehlah share anak. Dia nak berkelihan dia tak boleh. Tak boleh anak, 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 anak. Tapi bila keluar untuk cek keluar untuk pergi cek rezeki, boleh. Bila keluar untuk pergi, uh, apa dia? Nak cari duit lebih, boleh. Tapi untuk mencari ilmu, tak boleh. Ha, uh, yang ni kita kata, barakah Fik, hati-hati masalah ada pula dia disibukkan dengan anak-anak sampai dia lupa untuk memberi perhatian pada benda yang lebih penting. Ada pula disibukkan dengan anak, ya, macam mana? Mabukhalah, dia jadi bakhil untuk sedekah. Dia jadi bakhil untuk infakkan harta. Dia jadi bakhil untuk keluarkan duit dia untuk jenak Allah SWT. So, alasan dia, oh sebab anak aku nak tuisi, anak ini nak belajar. Alasan dia, kadang-kadang belajar apa? Belajar boleh sepak. Kalau kita pelik orang boleh belajar Hantar anak tuisyen boleh sebab bayar 200 Nak ajar mengaji 50 tak boleh Orang sebab apa? Sebab aku nak anak aku hebat Nampak boleh main bola okay. Boleh boleh main piano lah Sumpah Kalau dia bakhilkan harta dia Pada tempat yang lebih sepatutnya dibelanjakan Ini sekadar Nasihat pendiri saya dan juga tuan-tuan sekalian Moga Allah SWT tidaklah menjadikan Diri kita ni ha? antara dua ekstrim. Tidak mengabaikan anak, yang mengabaikan anak, tidak beri perhatian. Dan yang kedua pula, golongan ekstrem ekstrim satu lagi pula, iaitu lebih-lebihkan anak sampai dilupakan. Dia punya objektif kehidupannya untuk cik rehabat Allah Ta'ala, untuk cari ilmu, untuk beribadah kepada Allah, untuk berjihad pada jalannya, untuk memberikan jiwa di jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wallahu ta'ala alam bisawab. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته